Hello, welcome back to channel YouTube Najanudin. Before that, Happy New Year for 2023. Okay, so hari ni saya nak buat video unboxing sikit. So this is my first video 2023. So jom. Okay guys, jom kita unboxing. By the way, ada satu lagi tak sampai tapi it's okay. I ada 5. Sekarang ni dia ada 4 je sebab satu tak sampai lagi. Tak apalah, kita continue. Ya, jom. First, kita nak ni. Yang besar ni. Benda ni. Okay, kita buka. Kau rasa apa? Dia berbentuk makanan. So, benda ni cepat habis. Kalau korang nak tahu. Sebab dia viral kan dekat TikTok. Ini semua racun-racun daripada TikTok, tahu tak? What? Yang ni lagi. Yang ni lagi. Dia ada 4 je lah. Ni dengan kotak tu. So, kita buka ni. First ni. Tada! Ni kari apa? Tak tahu. Dalam ni ada berapa pack. So, based on saya tengok dia punya review. Yang cakap best. Kita buka ni. Even kotak tak menarik. Tapi dalam dia, I hope interesting to me. Okay, jom kita buka. Kita tengok. Dalam dia ada berapa? Dalam dia ada 5 paket. Korang boleh tengok tu kan. Setiap paket tu dia ada perenca dia tau. Dalam tu. Dia kari dia. Bukan perenca. Sebab mi kari kan. Dia ada kari, serbuk kari tu. Ni nampak korang tengok. Dia ada serbuk kari dia. And then dia ada. Yang ni macam sambal dia lah. Ni mi dia. Sedap. Okay, next. This is. Tada. Saya ada tahu benda ni. Ini adalah pewangi untuk kipas aircon mini. Yang hari tu saya beli dia punya kipas dia. Saya tak beli pun dia punya tempat macam nak letak benda tu dia jadi wangi. Kalau angin itu jadi wangi. Kita buka ni. Then saya beli 2 je. Saya nak tester. First vanilla. Second lavender. So kalau korang mendengar. Okay, kita buka ni dulu kan. Dia bentuk packaging macam ni tau. Dia botol, glasses botol. Ni jugalah. Tak bau sebenarnya. Why are you running? Why are you? Next, sekejap. Tak bau, dia bau stiker. Okay, jom kita try. Vanilla lah kita try. Kita buka vanilla ni. Oh. Kuat bau dia. Okay, sorry. Mungkin dia letak ni kot. Ada fragrance oil. So, dia macam ni ke? Sekejap Oh, dia macam ni. Kalau korang tengok kan. Macam ni, okay. Kita try. Jom kita try yang ni kan. Ni dah ada air. Korang nampak kan ada air kan? Ni yang ni. Saya try lah. Saya try kat sini. Macam mana Betul ke? Sekejap, tak bau lah. Tak bau. Sekejap. Lagi sekali. Dia. Saya tak tahu lah dia punya. Nampak ke tidak. Dah bau dah. Tapi tak bau sangat sebab saya letak sikit je. Wangi dia juga kot dia. Tapi saya suggestkan tak payah beli vanilla kot. So, tak tahulah sebab tak tahulah saya je kot macam tu sebab
Dia rasa macam kurang enak. And saya rasa, I'm not sure, lavender. Sekejap, I'm try. Lavender sedap gila lavender bau. Vanilla nuts my favorite. Lavender sedap bau dia. Sebab kita dah letak vanilla dalam tu, so tak nak campur nanti jadi apa dah. Gitu. Next kita nak buka. Tada. Okay, yang ni viral juga dekat TikTok. Dia power bank yang kecil dan boleh bawa ke mana-mana. Dia dua-dua ada untuk Android dengan iOS, iPhone. So saya ambil Android Type C punya. Jom kita tengok. Tada. Dia letak kat key je. Okay, jom. Yang ni saya ambil Type C, color black. Murah je dekat TikTok, RM12. So dia ada bagi ni dia USB untuk charge dia. And dia ada bagi dia free keychain. So kita boleh letak dekat sini. Tengok dia punya kecil je, dia tak power bank besar. Yang ni sesuai lah untuk kita bawa ke mana-mana. If kita tak nak bawa macam besar-besar yang macam ni tau. Sekejap, I tunjuk. Yang macam ni. Ini besar. Macam ni, ni pinangnya. Okay, nampak. Serius kau? Macam kunci kereta. Okay, saya berkata dia ada button sini untuk kita nak naikkan dia. Okay, jom kita try dekat telefon kita. Okay, ni handphone. So, kita try button. Okay, kita naik. Then, kita try ni. Bismillah. Sekejap. Dia nak kata fast charging tu tak lah, tapi sesuai lah untuk ketika waktu kita terdesak. Means kalau kita macam nak presentation ke, kalau kita nak ada hal-hal urgent ke, kita just boleh bawa ni je. Even benda yang besar kita lupa, kita boleh bawa ni dekat kunci kereta kita ke. So boleh lah. Means nampak dia ada lampu, nampak ni ada tempat kitchen je. Kita nak pasang. Ni kita pasang macam biasa. Dia macam ni. Nampak still lagi. Sebenarnya yang tu cabut. Tapi sebab kata dia ni tau, cepat panas kat sini. Saya tak tahu lah, mungkin dia besi kot. Segitu. Okay, next parcel. And the last one is, bukanlah dia is second last. So tada, ni I nanti-nantikan. You know what is that? Okay, I bercakap yang ni adalah dia tengok teracun dekat TikTok, tahu tak? Penimbang digital yang Bluetooth punya. Dia kita boleh Bluetooth kat phone. Tapi saya tak tahu lah buat macam mana. Jom kita try. This is smart kill. Itulah, I don't know how to I want use. It's okay. Kita try and error. Okay, kita buka. Bismillah. Dia macam ni. Dia macam ni. Dia ada bagi battery. Next dia ada bagi dia punya instruction. And then the last one is tada, skill digital. Dia, by the way, saya tengok kat situ dia ada two options. Means one use battery and use USB. So I buy yang ada battery, have battery. I not buy yang have USB because I don't know how to. Because when I read the review, almost all people buy this battery. USB ramai yang cakap
ada yang tak tahu guna, ada yang macam mana ni macam mana gitu. Saya fikir tak apalah, saya nak try guna ambil bateri. Saya tak tahulah betul ke tidak. Okay, kita try first. Okay, dia ada 3 color. Color putih, color pink, color black. White, pink, black. Ada 2 color tak silap saya. 2 color black, 2 color pink. Okay, before tu saya nak ambil color white. Sebab saya rasa white ni nampak macam cantik besar kan. Tapi saya fikir dia punya dalam ni tak berapa nak nampak. Sebab dalam ni dah lah putih, tahu tak? Pada nampak tak dia punya ni putih, ni punya putih. So kalau ambil color white, dia macam putih-putih-putih, dia jadi tak nampak. Saya fikir-fikir, tak apalah, saya ambil color soft pink. Kita try macam mana pun saya tak tahu. Okay, tak apalah. Kita buat kat dalam rumah. Dadah. Okay guys, sampai situ sajalah saya punya konten pada hari ini. So, thank you for watching. So, jangan lupa like, comment, subscribe and share. See you next content, okay? Thank you guys. Bye-bye.